kali ya. Lukus itu kali ya. Aku dari Mamira. Apa nak aku buat dia dia jadi. Kaya pun jalan tu. Dia jalan jadi kaya pun jalan tak pasti. Aku cerai lagi. Aku cerai tu nanti baru beres je. Aku cerai tu. Pakai dia tu cerai dan kita. Pakai dia tu pakai. Ya bisa lalu barang. Tapi mana kerja di pasal kerja ni? Wang tu orang tu saja, ujian dia tu cara jam tu wang tu. Ah, tu kan? Kau nak tahu muka yang tu tu kena barang. Wah, cerdik, wah cerdik, dekat. Apa kaya dek? Orang kaya lekar cerdik lah. Hahaha. Kau nak apa tu? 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 Kau nak apa tu